Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Saya Nik Fairul Irwan bin Ahura Amin Rashid sebagai Managing Director dalam Insaf Food Industry Sendian Berhad. Saya Muhammad Aswadi bin Ali merupakan pengarah pembangunan syarikat. Saya Muhammad Fahmi, Chief Production Officer di dalam Insaf Food Industry Sendian Berhad. Ingin mengucapkan selamat menyambut Hari Kemerdekaan yang ke-64 kepada semua warga Malaysia. Saya Syafiq Khairi, mewakili partner bagi negeri Selangor dan KL2 bersama-sama dengan Ustaz Abdul Hadi dan juga Puan Rosmadiza, ingin mengucapkan selamat menyambut Hari Kemerdekaan yang ke-64. Selamat Hari Kemerdekaan yang ke-64 buat seluruh warga negara Malaysia. Walaupun jauh daripada bumi Mekah, namun Malaysia tetap di hati. Dan selamat menyambut Hari Kemerdekaan yang ke-64 kepada seluruh rakyat Malaysia. Lindung diri, lindung semua. Merdeka. Dalam kita menjana ekonomi negara, jangan kita lupa patuhi SOP bagi memerangi pandemik COVID-19. Bersempena Hari Kemerdekaan ini, marilah kita sama-sama doakan supaya Malaysia bebas daripada COVID-19 dalam masa yang terdekat, insya-Allah. Semoga Malaysia terus maju, berkat dan sejahtera, insya-Allah. Amin ya rabbal alamin. Zahirkan rasa cinta kepada negara dengan mengibarkan jalur gemilang. Bersamalah kita berdoa agar negara segera pulih daripada wabak COVID-19. Hashtag Malaysia Prihatin dan hashtag Bangkit Bersama Muzdalifah. Hashtag Malaysia Prihatin, hashtag Bangkit Bersama Muzdalifah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.